Audio Jungle. Audio Jungle. E C D E F G H I J K L M N O P job. Oh, kita nih 5. Pasang 5 saya 5. 5 angka 5, angka 5. Angka 5 warna hijau. Cepat pasang. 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 Terbalik nak, terbalik, terbalik. Jangan terbalik, balik. Pusingkan, pusingkan. Pusing. Pusing, pusing ke atas, pusing ke atas. No, pusing ke atas ya.
Nah, macam tuh. Mana angka 5? Pasang angka 5. Pandai. Yeay. Now, 9. Mana? Angka 9 mana angka 9? 9. Pasang 9, pasang betul-betul. Itu masih sengit tuh, Dek. Oke. Okay. Now, angka 7. 7 mana 7? Oke, okay, ini shape nih kak mana nih? Shape nih. Oke, okay, pandai. Now nih sama dengan kak mana? Alright. Nah nih shape nih. Kak mana? Mana dia? Mana dia? Yeay. Nih, nah sekarang nih. Betul-betul ya. Oh, oke. Okay. Now angka 3. 3 pasang mana 3? Well done. Now. 2, mana 2? 2. Oke, okay, now 0. 0 mana 0? Alright. Now, nih. Star, bintang-bintang di langit. Oke, okay. Nah, nih tambah mana tambah? Tambah. Oke, okay, that's good. Tambah nih bagi. Mana dia? No, betul kan? Betul kan? Belum betul. Oke, okay. Alright, well done. Now, nih minus. Yeay, 8 mana? Where is 8? Oke, okay. Now 4 mana 4? Cari huruf 4, angka 4. Oh, that's good. Nah, kali. Where is it? Oh, wow, Ainul pandai. Now, tanda tanya ke mana dia? Well done. Now angka 6. Mana 6? Good job. Now di segitiga. Mana dia? Oh no. Mana dia? Yeay. Now circle. Satu, mana angka satu dek? Yeah, now segi empat, square, macam tadi dek, right macam tu. Oke, betul pandai dia. Oke, now square, mana square? Sayang square. Clap your hands, habis. Clap your hands, yeay, pandai. Oh, adek pasang ayam. Ayam. Betul kan? Belum betul. Oke, kuda. Mana kuda? Where are you? Kuda, lari. Ini apa nih, Dek? Kambing. Bukan mume. Iya, ini. Itu baru mumu. Lembu, betul kan? Ainul pandai. Sikit lagi. Yeay! Nah, ini. Apa tuh? Rabbit. Now, the little duck. Bunyinya gimana duck, Dek? Duck. Macam mana itik? Duck, itik macam mana bunyinya? No. Itu kambing. Sheep bunyi me. Kalau little duck bunyi quack. Quack.
Okay, pasang betul-betul. Okay, dan Hickory Dock, the mouse ran up the clock. Okay, 11 pasang. Mana 11 deh? Tak ada. Okay, nah nih. Pasang 11 mana? 11, 1, 2, 3. Mana 11? 11, mana pasang dia? No. Ya, terbalik, pusing kan? Pasang. Nah, macam tu. Terbalik. Nah, macam tadi dah sayang, betul kan? Okay, right, pandai, yay. No. 9, mana 9? 9. Yeay. Ini kena betul kalau macam ni lah deh angkat. Okay, 9. 3. Alright, apa deh? Hantu? Mana hantu sayang? Ih, takutnya. Takutnya. Nah nih, pasang 3. Bye-bye. Bye-bye dengan siapa sayang? Nah pasang sayang. 3 mana dia? 3 mana 3? Oh no, no. Mana 3? 1, 2, 3. Pasang angka 3 sayang. Ainul pandai cari mana angka 3. Yeay. Mana angka 3? Angka 3. Cepat pasang. Iya, Ainul pandai. Pasang sayang, pasang. Pasang. Cepat nih, masih ada lagi nih. Ayo pasang dulu. 3. Mana 3? No. Mana dia? Mana angka 3? That's good. Now saya that's good. 10. Oh, pandai. Okay. Now 6. 6. Mana? 6. Okay. Now 4. 4 mana 4? Well done. 1. Dua belas. 12. Wow, pandai sayang. Betulkan. Alright. Now 5. Mana? Segitiga 5. No. 5. Where are you 5? Where are you 5? 1, 2, 3, 4, 5. Sikit lagi. Yeah. Pandai aduh. Betul. Okay. Pandai. Now 7. Now 8. Angka 8 sayang. Pasang angka 8 mana? 8. Right. Angka 2 hilang. Angka 2 nya hilang deh ya. Angka 2 nya ini bloknya hilang. Okay, yay. Pasang semua, pasang. Yay, clap your hands. Macam mana clap your hands? Ainul pandai. Yay. Alhamdulillah.